Lor. Hai. Oh, gelap. Ke ke. Tau stop. Dan saya ha. Beli telur, guys. Ya. Ya. Pucat toh. Tosal. Oke, oke. Oke. Ha?53? 53? 对。 好， 好， 谢谢。 我 pulang， 我bayar dari telur. Telur. Oh, sesan? Ah, oh, kan. Chao chen na. Hei. Pulang, guys. Ayo. Pengko lagi milih ikan. Milih ya? Oke. Iwan. Iwan. Jampau. Jampau. Halo, Pak. Ni hao. Jampau, ipai kuai. Ipai. Ipai. Ya, Chen. Ipai 204. Berapa? 125. Oh. Ini cuma. Terima kasih. Terima kasih. Kong, sampai. Yo, pulang. Ya, mai sitan, Kong. Jadi ya. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
下来。哦，对对对。